Aksi ke-12 saingan Liga Super melibatkan pertembungan antara pasukan Selangor menentang Kedah Darul Aman. Perlawanan yang berlangsung di Stadium MBPJ Kelana Jaya menyaksikan Selangor berjaya menewaskan Kedah dengan keputusan 3-2. Selangor di bawah kendalian Tan Cheng Ho tampil dengan barisan terkuat demi meraih kemenangan ke-9, sementara skuad Sang Kenari pula dalam usaha mencari kemenangan ke-8 bagi saingan Liga Super musim ini. Seawal minit ke-5 permainan, Kedah membuka akaun jaringan menerusi Amir Bek Juraboyes. Pemain import itu tenang melepaskan percubaan sekaligus menewaskan penjaga gol Selangor, Khairul Azhan Khalid. Pertama untuk Khairul Azhan, juga penjaga gol kebangsaan. Itu dia gol yang pertama. Satu loose ball. Meledak. Pada minit yang ke-6 perlawanan. Apabila bola yang gagal dikeluarkan daripada tersentak dengan jaringan tersebut, Selangor tampil memperkemaskan asakan daripada bahagian sayap kiri dan kanan. Pada minit ke-22 permainan, pengadil perlawanan telah memberi sepakan penalti buat pasukan tuan rumah setelah mengesan kekasaran dilakukan penjaga gol Kedah, Kalamullah Al-Hafiz. Iron Del Valley pada awalnya gagal menyempurnakan sepakan penalti dengan baik apabila rembatannya ditepis Kalamullah, namun bola muntah daripada tangkapan Kalamullah telah dimanfaatkan Iron untuk mencetak gol. Merembat tepat dan tindakan susulan dia lakukan di Petaling Jaya. Minit ke-23 permainan. Pada minit ke-27 permainan, penyerang import Kedah, William Lira mencatat nama sebagai penjaring. Gelecekan bertenaga Lira yang berjaya melepasi dua pertahanan Selangor disudahkan dengan satu rembatan menemui jaring. Penyerang cuba untuk menggunakan Lira yang berjaya untuk mengatasi Yazan Al-Arab. Peluang! Itu dia! William Lira! Lira juga menggunakan kekuatan badannya untuk mengatasi Yazan Al-Arab. Insiden yang berlaku di hadapan Syafiq Ahmad Sain. Dia berjaya mengatasi Syarul Nazim, mengatasi juga. Sebelum tamat babak pertama perlawanan, Faisal Abdul Halim memberikan kelegaan buat para penyokong Selangor. Faisal mencetak gol ke-6 peribadinya musim ini, memastikan aksi separuh masa pertama tamat dengan keputusan Selangor 2-2. Faisal Halim menyamakan kedudukan. Keadaan yang kelam kabut sekali lagi di hadapan pintu gol, sama seperti apa yang berlaku dalam gol, tetapi loose ball disempurnakan oleh Faisal Halim untuk kedudukan 2-2. Rembatan yang dilakukan oleh Ali Faikal, tandukan daripada Iron, dan bola itu memang mencari. Aksi separuh masa kedua bermula dengan skuad merah kuning menggandakan asakan demi mencari gol tambahan. Selangor tampak lebih garang sebaik sahaja tiupan whistle separuh masa kedua bermula. Perlawanan semakin hangat pada minit ke-74 permainan apabila serangan yang dilakukan Kedah dipatahkan Selangor di kawasan kotak penalti. Bagaimanapun, pengadil perlawanan tidak memberi sepakan penalti kepada anak buah Nafuzi Zain. Serangan balas yang dilakukan Selangor telah memaksa pertahanan Kedah, Kamil Akmal melakukan terjahan terhadap Mukhairi Ajmal, sekaligus kad merah terus dilayangkan pengadil perlawanan. Sepekan percuma yang diambil Selangor telah menyebabkan keadaan kucar-kacir di kawasan kotak penalti pasukan Kedah. Keadaan tersebut telah dimanfaatkan pemain gantian, Nur Al-Rawadih, untuk meledak. Kemasukan Rawadih membuahkan hasil apabila beliau berjaya meletakkan Selangor mendahului 3-2 di hadapan. Kepada Orozco dan juga Fazal Halim. Orozco terkena palang dan tindakan susulan. Gol. Rawadih yang berbeza tetapi geraian daripada pemain-pemain Selangor. Kita lihat pada situasi ini, okey, betul, kena palang dan lihat kepada kedudukan Rodek. Pada babak masa kecederaan, penyerang import Kedah, Jonathan Balotelli miliki peluang keemasan untuk menyamakan kedudukan. Bagaimanapun, rembatan Balotelli itu sedikit tersasar.
7 minit masa tambahan tidak mengubah keputusan perlawanan, Selangor mencatat kemenangan mengatasi Kedah dengan keputusan 3-2. Aksi seterusnya menyaksikan pasukan Selangor bakal berkunjung ke Stadium Paroi bertemu Negeri Sembilan untuk saingan suku akhir Piala FA sebelum berdepan PDRM dalam saingan Liga Super pada 3 Jun kelak. Kedah Darul Aman pula akan bertemu Sabah di laman sendiri pada Jumaat 2 Jun 2023.